KPM. Bulan sabit merah Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan Kokurikulum Didik TV KPM bersama saya dengan Akmal Nazri. Baik, seperti biasa, setiap episod kita nak tahu apa antara aktiviti-aktiviti yang dilakukan oleh unit badan beruniform tersebut. Dan untuk episod kali ini, kalau nampak tadi saya nyanyi lagu apa, baju pun dah nampak baju apa, semestinya Bulan Sabit Merah Malaysia. Dan siapakah guru yang akan mengajar kita semua untuk kali ini? Nak tahu? Kalau nak tahu, jom tengok profil guru hari ini. Bulan Sabit Merah. Bulan Sabit Merah di Malaysia. Hui, tak usah masuk lagi cikgu ni. Mana? Oh, cikgu. Wah. Bulan Sabit Merah di Malaysia. Ya, cikgu. Cikgu. Jom kita nyanyi bersama. Boleh, cikgu. Okey. Satu, dua, tiga. Bulan Sabit Merah di Malaysia. Wah. Aku pergi belajar lagu ni. Aha. Jadilah pandai dengan menyanyi lagu Bulan Sabit Merah di Malaysia. Yes, ini dah Cikgu Murugan. Cikgu apa khabar? Sihat Cikgu? Sihat. Sentiasa bertenaga. Ya, Cikgu, macam tadi saya ada kata kepada kawan-kawan di rumah Cikgu, yang mana hari ini kita nak belajar badan beruniform Bulan Sabit Merah Malaysia. Episod sebelum ni kita dah belajar mengenai itu Cikgu, DRAB. Nampak saya ingat? Pengenalan Pertolongan Cemar. Ya, dan juga First Aid Kit. Dan untuk episod kali ini, Cikgu, saya macam tertanya-tanyalah sebenarnya lah kan, dalam Bulan Sabit Merah Malaysia ni, apa lagi info sejarah yang Cikgu nak kongsikan sebelum saya nak beritahu kepada mereka semua apa yang kita nak belajar hari ini, Cikgu? Tahu tak, para pelajar sekalian, kita Bulan Sabit Merah mula menyediakan perkhidmatan ambulans bermula tahun 1969. Sebelum itu kita tiada perkhidmatan ambulans yang berpusat. Sejak tahun 1969, kita menyediakan perkhidmatan ambulans di sekitar Lembah Kelang. Itulah perintis penggunaan perkhidmatan ambulans. Itulah info sejarah yang saya nak kongsi pada hari ini. Itu dia, 1969, yang mana ketika itu cikgu baru berusia 1 tahun. Ya. Yeah. Yeah. So kalau cikgu 68, sekarang 21, umur cikgu pandailah kira. Okey, cikgu, itu saya sedikit mengenai info sejarah Bulan Sabit Merah. Tadi kita dah tahu dah kan, sedikit sejarah, dan hari ini nak belajar apa cikgu sebenarnya? Oh, hari ini topiknya agak menarik. Topik pada hari ini adalah luka dan pendarahan. Pening? Bukan pening, cikgu. Saya tidak boleh tengok darah, cikgu. Nanti saya pengsan, cikgu. Kemal, jangan takut. Okey, kenapa, cikgu? Kemal, jangan takut. Kita kena berjinak-jinak, biasa dengan senario sebegini, supaya kita biasa dan boleh mengurus mangsa yang cedera dan mangsa yang perlu pertolongan cemas. Okey, untuk cikgu, untuk program kokurikulum ini, saya akan kuatkan semangat juga. Boleh, cikgu? Boleh. Okey, itu dia yang kita akan belajar sekejap lagi, luka dan pendarahan. Tapi seperti biasa, kita nak berhenti rehat dulu. Kita akan kembali selepas ini dalam kokurikulum Didik TV KPM. Ya. Cikgu, lagi sekali satu lagu. Bulan Sabit Merah. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Yap, masih lagi menyaksikan kokurikulum Didik TV KPM. Nampak
setiap cikgu dia ada trademark dia sendiri. Ada yang macam ni, ada yang macam ni. Okey, cikgu, saya daripada tadi tertanya-tanya, apa itu luka sebenarnya, cikgu? Akmal, organ terbesar dalam body kita. Mm-hmm. Tentunya darah, kulit, darah pula kulit. Oh, itulah organ yang paling besar. Betul. So, sebarang kecederaan di kulit dianggap sebagai luka. Luka. Okey. Luka pula terbahagi kepada dua jenis. Luka tertutup dan luka terbuka. Kalau luka tertutup, Akmal, tiada pendarahan di luar kulit. Okey. Manakala luka terbuka, sememangnya ada pendarahan di luar kulit. Faham, Akmal? Faham, cikgu. Sebab itulah sebenarnya apa yang anda lihat daripada awal tadi, kita bukan berada di set, cikgu. Kita berada di KKC. Cikgu tahu tak apa dia? Saya tunggu jawapan, Akmal. Klinik Kecemasan Cikgu. Okey, sebab itulah. Wih, cikgu ramai patient kat luar tu. Next patient, please. Apa hal ni? Bang. Sekejap, abang dah scan MySejahtera dah ke kat luar? Dah, okey. Kita sebagai ahli bulan sabit merah Malaysia, apa yang patut kita lakukan, cikgu? Akmal, very simple basic thing. Aha. Jangan panik. Okey. Bantu saya. Boleh. Boleh kan? Boleh, cikgu. Very good. Okey. Alright. Sekarang, kita tengok keadaan macam ni. Aha. Okey. At least check dulu. Mangsa. Alright. Jangan usik sangat. Okey. Ini adalah luka tertutup. Luka tertutup sebab tidak ada pendarahan. Tiada pendarahan di luar kulit. Okey. Confirm ini ialah luka tertutup. Apakah tanda-tandanya, Akmal? Tengok sini. Mari rapat sikit saja. Sikit saja. Oh, sikit. SOP, ya. SOP. SOP kena SOP, patuh. Okay. Sikit je. Alright. Tengok. Bengkak. Betul. Okey. Nampak sini bengkak. Lebam. Sakit tak? Ada sakit. Ada elemen sakit. Tak ada suara pun sakit ke? Okey. Cuba tengok sini. Bila bengkak di kawasan ni, dia naik sikit. Okey? Okay. Lebam ini berfungsi daripada apa? Sebab pendarahan berlaku di kawasan di bawah epidermis. Okey. Kulit yang atas sekali ialah epidermis. Okey, antara dermis dengan epidermis, pendarahan sedang berlaku. Kadang macam ni, apa perlu buat? Luka tertutup, rawatan atau pengurusan? Akmal, bagi saya ais. Boleh, cikgu. Sup. Lajunya Akmal bawa ais. Okey. Ais kita tak boleh letak terus pada luka. Kita gunakan kain. Kita gunakan kain sini. Okey, Akmal tengok. Sekarang saya tunjuk sebentar. Lepas ni Akmal pula yang buat. Okay. Boleh. Saya tunjuk je. Okey. Sekarang kita letak ni ais. Okey, tengok sini. Okey. Kita letak di keseluruhan kawasan yang lebam. Okey. Inilah rawatan untuk luka tertutup. Luka tertutup. Supaya kita menghentikan, mengurangkan lebam rasa sakit. Kena buat perlahan-lahan selama 15 hingga 20 minit. Okey, cuba Akmal buat. Okey, baik. Boleh, cikgu. Okey. Cikgu, saya ada satu soalan. Boleh tak kalau ais batu tu kita tak payah balut, kita terus letak dan kita kita rawat terus? Boleh ke? Amalan sebegitu Akmal buat. Oh, okey. Akmal buat. Marahlah doktor ni. Garang. Okey, Akmal, kita boleh menggunakan ais. Tapi ais tu harus dibalut dalam plastik dan dibalut dengan kain. Kerana dia boleh menyebabkan kecederaan. That's why kita mengurangkan impak ais pada kulit. That's why. Sebab itulah kita tidak boleh ais itu terus kontak dengan luka tersebut. Kulit tersebut. Pandai Akmal, eh? Boleh jadi male nurse lah Akmal ni. Come on, cikgu. Macam mana, okey ke? Okey. Very good. Okey. Dan selepas itu, cikgu? Okey, kita teruskan. Dan rawatan ni kalau sekiranya keadaan masih sakit, kita perlu menghantar mangsa ni ke hospital atau klinik yang berhampiran. Okey. Kita boleh buat andor, tapi andor saya akan tunjukkan apabila buat luka seterusnya.
luka seterusnya. Macam ini cikgu, lepas kita dah orang kata apa, tekap lah kan? Tekap dengan ais, tuam dengan ais, tekap pula tuam dengan ais. Perlu ke kita letak sebarang ubat ataupun antiseptik atau tidak krim? Tidak ada sebarang ointment. Ini sudah memadai. Rawatan ais ini sudah memadai dan kita boleh balut ataupun kita buat andur. Selalu kita buat andur. Hmm. Saya akan tunjukkan cara buat andur dalam rawatannya. Satu lagi. Jadi tidak perlu kita nak letak krim ke atau minyak ke? Dan tidak perlu. Tidak perlu. Jadi kalau apa-apa saja merawat luka, luka apa cikgu? Tertutup. Luka tertutup ini atau lebih senang kita panggil lebam lah kan? Hanya tuam dengan ais sahaja. Betul memadai cikgu? Memadai dengan ais sahaja. Memadai dengan ais sahaja. Okey bang, terima kasih bang. Okey, boleh bang ambil ubat dekat depan eh. Okey. Hui, terus okey eh. Okey, terima kasih. Very good Akmal. Wah. Cikgu macam mana, okey ke? Boleh. Boleh eh? Akmal, yep. Fantastic. Kalau macam ni, cerah masa depan dalam bulan sabit. Jadi cikgu, terima kasih banyak-banyak cikgu. Kita nak berhenti rehat selepas ini. Dengan kata kita ada lagi gimmick. Yup. Nak tahu apakah gimmick itu? Selepas ini, kokurikulum Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey. Masih lagi menyaksikan kokurikulum Didik TV KPM. Ya, cikgu. Tadi kita dah buat simulasi rawatan luka tertutup. Betul, cikgu? Tepat sekali. Dan sekarang ini, kita nak buat apa, cikgu? Sekarang kita nak buat pengurusan rawatan luka terbuka pula. Kali ini Akmal akan tengok pendarahan real. Ya. So Akmal, kalau nak jadi ahli bulan sabit yang very good. Yep. Berjinak-jinaklah dengan situasi yang sebenar. Okay? Sebab itulah cikgu, kita berada masih lagi di KKC iaitu Klinik Kecemasan Cikgu. Yes. Okay, next patient please. Siapa pula kali ini cikgu? Alamak. Cikgu. Ini Akmal. Ini. Tolong bantu dia dudukkan dia. Okey. Baik. Silakan. Cikgu, ini bukan yang tadi ke cikgu? Dia sajalah. Asyik luka dia ni. Okey, Akmal. Baik. Sekarang perhatikan. Ini adalah luka terbuka. Tengok ada pendarahan. Ya, jap. Ada. Akmal. Ya, cikgu. Tengok sini. Okey. Kira-kira tengok ni kan? Okey. Ciri-cirinya, tanda-tandanya luka terbuka, ada pendarahan. Betul. Ada nampak lebam. Ya. Sakit abang? Sakit. Okey. So, untuk ni jangan buang masa. Ya. Okey, kita tak boleh buang masa. Okey. Akmal bagi saya air. Boleh cikgu. Kita gunakan untuk rawatan luka terbuka, kita gunakan formula 2C. 2C. Okey, ni luka kecil saja. Ini bukan luka besar. Okey. Apa itu 2C? C pertama clean. Clean ataupun bersih. Bersihkan menggunakan apa? Air saja. Air yang bersih. Air bersih. Kita clean, okey? Okey. Cuba kita tengok ni. Okey. Gilu. Okey. Kita alirkan saja. Kita alirkan. Tengok Akmal. Okey, sudah. Air dah bersih kan? Ya. Yeah. Akmal. Okey. Lepas daripada itu, kita cek. Ada benda asing tak? Akmal tengok, ada benda asing? Cikgu, ini nampaknya dah sihat dah. So, tak ada benda asing. Betul. That mean luka tetap ada tetapi tidak ada benda asing. Okay. Untuk merawat, sekarang seterusnya tadi dah C pertama, clean. C kedua ialah cover. Cover. Okay. Alat-alat yang diperlukan, nombor satu adalah gauze. Gauze. Okey, cikgu boleh tunjuk kat depan. Gauze. Then seterusnya roller bandage. Dan kain andu. Ni kain andu eh. Okey. Mari kita letak gauze dulu. Okey. Akmal tolong pegang. Boleh cikgu. Saya pegang, saya ambil gauze saja. Okey. Baik. Bila saya perlu lebih, saya minta lagi. Okey.
Ini gos. Okey, kita letak di atas luka. Bagi saya satu lagi. Boleh, cikgu. Ini dia. Okey. Okey. Thank you, Akmal. Alright. Very nice of you. Thank you so much, teacher. Okey, kita letak. Alright. Dah. Pastikan semasa merawat glove sentiasa ada. Okey. Dah. Okey. Seterusnya, kita menggunakan roller bandage. Okey. Okey. Roller bandage. Kemal? Okey. Alright. Tengok, saya letak di sini. Tinggikan sedikit. Okay, oh, dia bukan dekat atas terus, cikgu? Tak ada. Kita nak bagi dia rapat. Jangan terus letak pada luka. Okay? Itu tips dia, kawan-kawan. So, dia nak grip. So, roller bandage ni, dia elastik. Dia kenyal. Dia elastik. So, kita letak je. Habiskan satu roller bandage macam ni. Oh. Okay. Okay. Lepas tu, pusing. Ingat, apabila kita merawat luka, kita tidak boleh terlalu membawa luka itu ke arah bawah. Okay? Kenapa, cikgu? Sebab darah akan mengalir. So, kita kena elevate, tinggikan. Tinggikan bahagian yang luka tu, so that darah tidak mengalir. Kalau saya letak, lepas daripada ini, saya letak ke arah bawah macam ni. Okey. Okey, darah akan mengalir dengan banyak. Oh. So, untuk mengatasi keadaan itu, kita tak boleh buat macam ni saja. Seterusnya, sebenarnya proses sudah habis. Kita perlu, Akmal, tinggikan, elevate. Elevate bagaimana? Saya akan menggunakan kain andok. Sekarang, tengok sini. Untuk membuat andok besar, saya gunakan formula DRI, don't move. Okey? Okay. Dia pegang dan dia ampu macam ni. Okey, dah ampu. Saya menggunakan kain nandung. Inilah kain nandung yang dibuat daripada kain belacu. Belacu. Kain belacu, Okey. Okey. Sekarang mangsa bawa tangan ni rapat. Okey. Rapat. Lepaskan. Okey. Tengok ni. Ada banyak yang kita boleh buat. Tapi hari ini saya akan tunjukkan yang asas. Asas saja. Okay. Iaitu penggunaan kain ando, iaitu ando besar. Okey. Okey, kemaskan dulu, sediakan mangsa. Okey. Okay. Bawa ke sini. Okey. Okey. Boleh, cikgu? Okey, kejap. Okay. Cikgu, boleh saya tahu berapa tinggi kalau macam pesakit ini kena letakkan, cikgu? Ataupun lebih bergantung? Lebih tinggi daripada paras jantung kalau yang sebagusnya lah. Lebih tinggi daripada paras jantung, kawan-kawan? Okey. Okey, kemaskan. Okey. Cikgu, kenapa pesakit ni muka dia macam tak sakit je, cikgu? Okey. Kita buat buku sila. Alright. Kita letakkan buku sila ni di paras telinga. Okey, kita tengok. Saya tarik ni. Okey. Perlahan-lahan, Okey, lepaskan. Okey. Turunkan ke bawah. Okey, kita turunkan collar. Okey. Kita kemaskan balik. Kemaskan mangsa ini. Okey. And then di sini saya akan buat simpul. Oh. Okey, jangan biarkan macam itu saja. Okey. Saya buat simpul macam ini. Okey. Okey, nampak tak ibu jari di, nampak tak jari-jari di sini? Okey. Itu adalah untuk memastikan kita memeriksa pengaliran darah berlaku dengan baik. Okay. Hari ini saya dah buat ando besar. Ando besar ini, fungsi ando besar pada hari ini adalah memberi sokongan pada tangan dan kita memastikan tiada pendarahan yang berlebihan. Para pelajar dan guru-guru sekalian, seandainya pendarahan ini ada, kita membuat roller bandage di atas luka tersebut sekali lagi. Jangan buka the whole luka dan rawat semula. Tidak ada kegunaannya. Okey? Boleh? Boleh. Itu tips dia, cikgu. Itu tips. Jadi, itulah dia simulasi merawat
luka terbuka. Buka. Jadi cikgu, mungkin cikgu boleh kongsikan apa yang kita dah belajar hari ini. Nilai-nilai murninya cikgu, silakan. Okey. Kesimpulan, masa merawat kita kena pastikan gelap. Okey, kita pastikan kita selamat, ya. Jangan asyik merawat saja diri kita tidak ada perlindungan. Okey. Perkara satu. Kesimpulan dan juga elemen nilai murni ialah kita kena prihatin. Mangsa datang dalam keadaan sakit. Betul. Kita tidak boleh kasar-kasar, kita kena lembah lembut. Pada masa yang sama, bagilah kata-kata semangat. Jangan takut. Ambulance on the way. Jangan takut. Saya ahli yang berpengalaman. Saya akan bantu. Dengan cara ini, confidence level dari mangsa pada kita akan sangat tinggi. Oleh yang demikian, mangsa akan cepat pulih dan dia akan lebih confident dengan kita. Mudah-mudahan segala-galanya berjalan dengan lancar. Okey. Boleh, Akmal? Boleh, cikgu. Jadi kepada anda semua, terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama dengan kami selama setengah jam ini. Yang mana, cikgu, saya rasa ini cukup sangat penuh dengan info, penuh dengan ilmu. Kerana apa, cikgu, kan? Sebab kita tak tahu, mungkin kita berada dalam satu keadaan yang kita dapat bantu orang. Tetapi kita pula tak tahu, alamak, macam mana ni? Itulah, menyesal pula tak tengok kurikulum yang diajar oleh Cikgu Murugan hari itu. Kan rugi, betul, cikgu? Itu saja. Okey, jadi kita akan jumpa untuk episod seterusnya. Saya Akmal Nazri. Ini dah Cikgu Murugan. Thank you so much once again. Thank you. Kita akan jumpa lagi seperti biasa sehingga hari Isnin hingga Jumaat 6 petang hanya di Kokurikulum Didik TV KPM. Bye. KPM.